Walaupun beberapa kawasan di Kedah diletak di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pentadbiran PKPDP, namun semangat cintakan negara tidak dilupakan. Tinjauan RTM di sekitar Bandaraya Alustar mendapati banyak premis perniagaan dan Majlis Bandaraya Alustar MBAS mengibarkan jalur gemilang dan bendera negeri Kedah. Mereka menzahirkan rasa kecintaan tersebut sempena Hari Malaysia hari ini. Kita sebagai rakyat Malaysia menzahirkan rasa cinta kepada negara. Seharusnya kita menghias kedai rumah ataupun di mana saja dengan bendera Malaysia dan bendera negeri-negeri lain. Sementara itu, aktiviti perniagaan bagi premis yang dibenarkan di dalam PKPDP turut beroperasi. Bagaimanapun, mereka tetap patuh kepada prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Take away saja, bungkus saja. Jadi orang yang nak keluar makan pun, apa yang nak bungkus pun terhad. Jadi mereka pun ramai yang takut nak keluar rumah. Dia ingat masuk kena ada surat lah. Surat kebenaran polis, baru boleh masuk.